Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Syahada binti Junaidi yang memegang kad matriks BP 24110222. Ini merupakan Excel yang data kajian yang telah dikumpulkan menggunakan platform Google Form yang diedarkan kepada responden secara dalam talian. Seramai 50 orang responden telah berjaya menjawab dan melengkapkan borang soal selidik yang diberikan. Jadi setelah proses pengumpulan data selesai, semua maklum balas responden tu kita pindahkan ke Excel untuk tujuan penyusunan dan pembersihan data. Selepas itu kita pindahkan ke SPSS. Jadi yang data dekat Excel ni kita akan pindahkan ke SPSS. Jadi kita masuk ke SPSS, kita masuk ke variable view. Jadi untuk yang pertama ni kita ikut saja dekat yang dekat sini, iaitu yang bagian A, iaitu seperti jantina umum fakulti dan yang lain-lain. Jadi yang data-data dekat Excel ni kita akan pindahkan ke SPSS. Jadi kita masuk ke variable view yang mana dekat sini kita isi jantina umum fakulti dan seterusnya. Jadi selepas itu kita ke bagian B yang mana? Bagian B ni dan item yang bagian B ni. Di sini kan ada 10 soalan. Jadi kita buat B1 sampailah gitu sampai di 10. Okey, seterusnya pula dekat sini bagian sini kan SWS. Jadi dekat SPSS pun kita buat begitu. Tapi di sini ada 5, jadi kita buat labelkan SWLS 1 2 3 4 5. Oke, setelah itu di sini pula selain itu kita sini bagian di pula di sini CLLS, jadi kita buat CLLS saja. Dan yang telah kita isi dekat bagian kita isi di sini, kita buat sini adalah SRH, kita labelkan SRH. Oke. Jadi dekat type ni kita pindahkan fakulti dan program dan universiti ni kepada string. Kita tekan ke sini 50 sebab 50 tu ialah yang responden. Selepas itu decimals ni kita kena pindahkan semua ke kosong. Ya, label ni macam jantina umur fakulti dan program ni kita tambah sikit macam nama program. Lepas tu tahun pengajian, nama universiti, jenis universiti, lokasi universiti. Sekian. Bagi yang B1 dan B10 ni pula kita copy dari yang sini je. Macam sini kan ada extrovert semua, jadi kita copy tu.
Untuk yang SWLS ni sampai ni kita copy je. Ini sama kita copy. Si LLS ni kita ambil dari sini. Copy je. Begitu juga dengan SRH. Jadi untuk yang di sini kita labelkan dekat sini yang berdasarkan yang contoh macam jantina 1 untuk lelaki dan 2 untuk perempuan. Jadi kita labelkan 1 dan 2 untuk perempuan. Lepas tu tahun pengajian, tahun pengajian dalam tahun kita buat 4 label. Lepas itu lokasi university di sini kan kita ada tinggal label yaitu 1 Semenanjung Malaysia, 2 Sabah, 3 Sarawak. Bagi SWLS pula benda sama. Okey, jadi bagi B1 ni dia punya value kita labelkan berdasarkan yang macam 1 sangat tidak setuju dan sehingga 7 iaitu sangat setuju. Jadi kita labelkan dia 5 ke 6, 7. 1 sangat tidak setuju, 2 tidak setuju, 3 setuju, 4 setuju. Okey, lepas tu kita copy je sampai yang ke di 10. Bagi SWS juga benda sama. Bagi CLS pula dia punya label value label dan value dia ada 10. Jadi kita 1 kehidupan paling teruk, 2 paling teruk, 3 SRH juga benda yang sama. Jadi kita copy je. Kita ubah yang ini jadi 14 dan umur kita ubah jadi 13. Yang ini kita tidak perlu sentuh. Bagi yang ini kita pergi nominal. Nominal. Lepas tu dan yang tahun kita pergi ordinal. Dan ini kita pergi nominal. Dan yang ini kita tukar kepada Dewan sampai yang terakhir kita tukar kepada jam. Kita variable view dan kita masuk ke data view. Jadi yang data view kita copy dari Excel.
Ini merupakan data yang kita telah kumpul, yang seperti jantina, tahun, dan lokasi dan jenis ini kita set sendiri berdasarkan Excel itu. Kita pilih variable dulu yang mana. Jadi kita pergi transform, kita pergi record, kita pilih gitu. Kita pilih record. Jadi yang dibuat kita pilih B2A dan B4 B4A, B6 B6A, B8A, B10A. Jadi kalau kita tengok kat sini yang B1 jadi urutan 2 B6 dan 3 B6. Jadi kita akan out enter 1 7 2 6 3 5 4. Oke, itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Amira binti Harun, pemegang nomor metrik BP 241011110. Hari ini saya akan menunjukkan cara-cara bagi proses pembersihan data dan pengiraan pemboleh ubah atau compute variable. Untuk proses pembersihan data, yang pertama kita pergi ke data view, kemudian tekan analyze dan tekan descriptive statistik dan pilih frekuensi. Di sini pula kita masukkan semua item-item yang melibatkan maklumat responden seperti jantina, umur, fakulti, program, tahun pengajian, nama university, jenis university, dan lokasi university. Oke, kemudian kita tekan OK. Lepas kita tekan OK, akan keluar statistik seperti ini dan jadual kekerapan bagi jantina, umur, fakulti, program pengajian, tahun pengajian, nama university, jenis university, dan lokasi university. Kemudian kita save sahaja data ini sebagai proses pembersihan data supaya tiada data kita yang akan tinggal. Kita save sebagai output 1. Save jadi mana-mana. Itu sahaja untuk proses pembersihan data. Untuk bahagian yang seterusnya yaitu pengiraan pemboleh ubah atau compute variable. Kalau kita boleh lihat di dalam SPSS ni, data kita sampai B10R sahaja. Jadi untuk compute variable, caranya ialah yang pertama kita tekan transform, tekan compute variable, dan untuk target variable ni kita type SWLS. Kemudian kita pilih SWS1 tambah SWS2 tambah apa saya padam SWS2, kemudian tambah SWS3 tambah SWS4 tambah SWS5. Kemudian kita tekan OK. Kita tekan OK. Kita pergi kepada tutup dulu window, pergi dekat sini, dan kita boleh nampak sudah ada data yang telah dimasukkan untuk SWLS.
Kalau kita mau tambah item yang lain lagi, kita buat cara yang sama macam sebelum ni. Yang macam untuk SWLS tadi, kita tekan transform, tekan compute variable. Dan untuk target variable ni, pilih je item apa-apa mengikut data kamu atau jadual. Sebagai contoh, kita boleh pilih kemurungan, dan kemudian di sini kita boleh pilih apa-apa yang berkaitan dengan kemurungan, yaitu bimbang, mudah terganggu, B4 tambah, kemudian suka bersendirian, pendiam tambah, kemudian tidak teratur, cuai tambah, konvensional, tidak kreatif. Kemudian kita boleh tekan OK. Oke, kita pergi kepada di sini. Oke, di sini kita dapat lihat data-data sudah dimasukkan untuk kemurungan. Jadi kalau mau letak untuk item-item yang lain, kita boleh buat cara yang sama juga lah, seperti yang tadi. Tekan transform, tekan compute variable, kemudian item tu kita boleh pilih apa-apa saja untuk target variable. Kemudian dia akan muncul dekat di sini, di bahagian ini. Itu saja untuk bahagian compute variable. Saya Nurul Admitivity BP24110147 akan menerangkan cara untuk membuat analisis statistik dan juga deskriptif. Pertama sekali ialah pergi ke data view. Ini adalah data yang kita perolehi. Kemudian tekan analyze dan pergi ke deskriptif statistik. Kemudian tekan frekuensi. Dan di sini kita boleh nampak variable yang kita perlukan, iaitu first jantina, yang kedua umur, yang ketiga fakulti, yang keempat program pengajian, tahun pengajian, nama universiti dan juga jenis universiti. Dan yang terakhir ialah lokasi universiti. Kemudian jangan lupa tekan OK, kita tekan statistik. Kemudian pergi ke percentage values dan tekan quartiles. Kemudian center tendency, kita tekan mean, median dan juga mode. Kemudian pergi ke dispersion, kita tekan standard deviation, variance, minimum dan juga maksimum, dan tekan continue. Seterusnya pergi ke charts, dan tekan histograms, and then show normal curve on Instagram, dan tekan continue. And then tekan OK. And then ini adalah data yang sudah kita ubah kepada histogram. First sekali di sini kita nampak statistik untuk jantina, umur, fakulti, program, tahun, nama universiti, jenis universiti dan juga lokasi universiti. Untuk jantina, di
Di sini kita boleh nampak lelaki dan juga perempuan. Bagi data kami, perempuan lagi ramai berbanding lelaki, iaitu sebanyak 80%. Manakala umur adalah 22 tahun, iaitu sebanyak 42%. Manakala fakulti pula adalah fakulti FPKS, iaitu sebanyak 24%. Manakala program pula adalah dari kerja sosial, iaitu sebanyak 28%, dan psikologi kedua tertinggi itu sebanyak 12%. Manakala tahun pula adalah tahun 2, iaitu sebanyak 54%. Dan nama universiti adalah berasal dari Universiti Malaysia Sabah, iaitu sebanyak 52%. Manakala jenis universiti pula adalah universiti awam, iaitu sebanyak 98%. Dan lokasi universiti adalah dari Sabah, iaitu sebanyak 86%. Di sini kita boleh nampak histogram untuk jantina, umur, jenis universiti, lokasi universiti dan juga tahun segala. Jadi itu saja untuk analisis statistik dan juga deskriptif. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Jumalia binti Almansa, memegang kad metrik BP 24110213. Hari ini saya akan menunjukkan macam mana memaparkan ujian ANOVA dalam ANOVA Sehala dalam SPSS. ANOVA Sehala ni dia digunakan untuk menguji perbezaan mean antara kumpulan. So, dalam SPSS kita akan tekan analyze. Dalam analyze tu kita akan tekan compare means and proportion. After that, dia akan ada banyak option, so kita akan tekan ANOVA one way. So dalam ANOVA one way, ini adalah data kita yang sudah diimport. Lepas tu, dalam dependent list ni kita akan masukkan SWL S1 dalam dependent list. So, yang jantina ni pula kita akan masukkan dia dalam factor. Lepas tu kita akan pergi post hoc, which is kita akan tekan dalam equal variance, kita akan tekan to key, dan equal variance not assumed kita akan tekan games whole, then press continue. Lepas tu kita akan pergi option. Dalam option dia akan ada statistik, so dalam statistik tu kita akan tekan descriptive, homogeneity, dan Welch test, means plot juga. So kita akan tekan continue. After that kita akan tekan OK. So lepas tu dia akan paparkan output yang baru, which is this is ANOVA Sehala. So dalam dia akan bagi descriptives, mean, standard deviation, standard error, lower band, upper band, minimum dan maximum. Dia bagi juga test of homogeneity, ANOVA effect sizes, Rabius test and equal of means sama means plot. So ini adalah dalam ANOVA Sehala. Itu saja untuk ANOVA Sehala. Salam sejahtera, nama saya Fidelia Mandadi, nomor matriks BP 24110139. Hari ini saya akan menerangkan bagaimana menggunakan regresi mudah dalam SPSS. So, regresi mudah ini adalah satu analisis regresi linear sederhana yang digunakan untuk mengetahui hubungan antara satu pemboleh ubah terikat daripada pemboleh ubah lain yang bebas. So, tujuannya adalah untuk melihat seberapa besar pengaruh antara variable X terhadap variable Y. Dalam SPSS, kita akan tekan analyze, and then tekan regression, dan masuk kepada linear. So, dalam linear regression ada dua, yaitu dependent dan independent. Dalam dependent kita letak SWLS 1. Independent pula kita letak jantina. So, kita masuk dalam statistik. Pastikan dalam regression coefficient kita telah tick estimates, model fit dan juga Darwin-Watson. Lepas tu tekan continue. And then kita letak
kita tekan plots. So ada dua di sini, Y dan X, dan juga ada histogram dan normal probability plot. So di Y kita akan letak isi yang kedua, dan X pula kita akan isi yang pertama. Jangan lupa untuk tik histogram dan juga normal probability plot. Pas itu tekan continue. Sudah itu kita akan tekan OK. Dan ini hasilnya. Dia telah memaparkan output. So dalam ini ada paparkan variable, model summary, ANOVA, coefficient, residual, statistik, histogram, normal plot, dan scatter plot. Itu sahaja untuk regresi mudah. Terima kasih.